semua orang yang mengikuti saya dan juga kepada diri saya sendiri, kesemuanya bongok belaka. Dan kamu semua kena cakap yes. Kita semua ni memang barang. Yes. Muka kita ni semua patut disembah dengan lembu punya apa? Tai. Today pastikan orang tahu bahawa power level kita lebih rendah daripada segala jenis sayi ayam. Dan semua di sini lebih bodoh daripada seekor kambing. Yes.